Assalamualaikum, selamat pagi Malaysia, salam sejahtera Asia. Kali ini kita bersua lagi pastinya di hari ya. Selasa. Hari ini 24 Ogos 2021 bersamaan dengan 15 Muharram 1443 Hijriah. Apa khabar anda di rumah di mana sahaja anda berada? Kami sentiasa harap dan doakan semuanya dalam keadaan yang sehat dan baik-baik sahaja. Encik Wali apa khabar? Alhamdulillah sehat ga. Tak payah dah bejik <laughs> Macam jemputan pula saya. Hari ini ada pantun tak? Ha, ada tapi ada. untuk penutup saja. Okey, ha. jadi kena teruskan kesetiaan anda bersama kami sehingga ke akhir rancangan. Okey, hmm? hari ini kita akan bawakan satu topik yang sangat menarik sekali Betul? iaitu mengenai Kehidupan... Di sebalik tirai besi... Dari perspektif psikologi... Maksudnya kita akan bersama dengan... Pegawai Psikologi Penjara Puncak Borneo Kucing... Cik mm -hmm. Abdul Halim bin Jalhib... Tapi itu adalah untuk blok yang kedua... Dan blok yang ketiga... Blok yang keempat dan blok yang kelima... Kita akan bersama dengan siapa Walif? Okey mm -hmm. blok keempat dan kelima... Kita akan bersama seperti biasa... Kita akan belajar matematik... Hmm, lama tak jumpa cikgu. Azila untuk seluruh pendidikan sejahtera Asia... Mm -hmm. Eh hey, saya ha. banyak... Uh, tak masuk kelas Cikgu Azila ni risau pula. Ponteng uh. eh. Peace lah Cikgu Azila. Ah. Uh. <laughs> Okay, um, jadi teruskan kita mm. ada bersama kami anda boleh tonton kami di Kaca TV melalui uh, saluran 122 Astro dan MyTV TVS juga di platform media sosial di FB Live sekarang ini yang sedang berlangsung uh, sedang bersiaran langsung juga di Facebook Sejahtera Asia, Asia. dan Facebook TVS Okey, kita nak bawakan antara tumpuan utama dahulu yang perlu menjadi fokus anda hari ini kerana Wan Alif mulanya hmm. akan berbicara mengenai topik pemimpin Sarawak layak sandang jawatan timbalan Perdana Menteri Wan Alif ya betul itu adalah pendapat uh, oleh Naib Presiden PBB Datuk Abdul Kadir Rahman Hamzah semalam di mana memberi pendapat bahawa timbalan perdana menteri ini layak untuk digalas oleh pemimpin-pemimpin daripada bumi kenyalang mm -hmm. ini ini kerana pemimpin-pemimpin sebelum ini seperti uh, Datuk apa uh, Datuk uh, apa nama ni Datuk Sri Wan Junaidi. Ya, mm -hmm. Junaidi dan sebagainya mereka semuanya uh, berkelayakan dan juga mm -hmm. mereka mempunyai background serta pengalaman luas dan sebelum ini pernah mentakbir atau juga menyandang jawatan-jawatan menteri-menteri di Uh, Parlimen Malaysia dan Beringkat tidak kesetuan. mustahil dan betul. tidak mustahil untuk kita menteri kita untuk jadi timbalan perdana menteri insyaallah Allah ia insya yang dipertimbangkan kan? hmm. dan ini terpulang kepada perdana menteri kita sebenarnya untuk mengatur corak bagaimana kabinet menteri nanti dan betul kata Wan Alef hmm. tadi kerana selain keadaan ekonomi kita yang sekarang ini dilihat sedikit fragile sebenarnya yeah. menurut penganalisis ekonomi Datuk Madeline Burma kita perlu sedia maklum bahawa daripada 10 daerah termiskin di Malaysia tujuh daripadanya adalah dari Sarawak justru ya. menurut beliau sekiranya jawatan timbalan perdana menteri dapat disandang oleh pemimpin dari Sarawak ianya dilihat sebagai peluang baik untuk bukan sahaja Sarawak namun Sabah sebenarnya dalam usaha merancakkan lagi agenda pembangunan negeri Sarawak dan negeri Sabah baik seterusnya wakil mungkin mengenai barisan kabinet yang akan diumumkan tidak lama lagi Ya, barisan kabinet yang akan diumumkan dalam minggu ini guys. Mm -hmm. Ah, ha, nak adakah nama-nama kita terpaling guys? <laughs> Tidaklah yang paling penting, mereka yang layak dan juga Betul. akan menggalas tugas dalam uh, apa nama fenomena ataupun uh, laluan yang getir ini. Mm -hmm. Sebab apa saya katakan getir? Bukan sahaja Malaysia seluruh dunia sedang mm -hmm. menghadapi uh, apa nama uh, apa nama uh, pandemik COVID-19 COVID ini, 19. masalah mm -hmm. kesihatan global yang tidak tahu akan bila berakhirnya dan menurut Perdana menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata barisan kabinet di bawah pentadbirannya akan diumum pada minggu ini sama ada esok atau lusa sama-sama kita nantikan dan beliau berkata juga senarai nama itu akan disembah maklum kepada Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa bila Shah untuk mendapat perkenan Sri Paduka terlebih dahulunya boleh aja main up dan apa yang tersebar sebelum tu iaitu ada yang pause ataupun sebarkan okay. senarai kabinet yang apa yang tidak sah uh -huh. tidak apa tidak diperkenankan oleh hmm. uh, seri, uh, apa yang dipertuan agung kita, dan juga hmm. uh, ianya telah banyak kata mendatang ke Ketua Presiden dan sebagainya. Mm -hmm. Tapi apa-apa pun rakyat Malaysia dan juga di mana saja kita berada, harap kita bersabar dengan keputusan yang akan dilakukan oleh pihak kerajaan mm -hmm. melalui pengumuman rasmi senarai kabinet oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita mm -hmm. pada bila-bila masa. Sama-sama kita tunggu ke, apa, keputusan rasmi yeah. daripada Perdana Menteri kita dan saya tertarik juga dengan ucapan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob sebelum ini, Wan Alif, yang menggunakan yeah. frasa Keluarga Malaysia Kerana kata beliau Marilah kita sama-sama Mencungkil persamaan hmm. Dan kita perlu bersepakat Untuk menyelamatkan keluarga kita Iaitu keluarga Malaysia Jelas Datuk Sri Ismail Sabri Frasa ini digunakan Kerana ianya disifatkan Sebagai lebih inklusif Serta merentasi sempadan agama Bangsa dan kaum Malah kerjasama rentas parti yeah. itu juga Disarankan Yang mana uh, Datuk Sri Ismail Yaakob Ada menawarkan kepada pihak pembangkang Untuk turut sama-sama Menyertai pelan pemulihan negara Tujuannya adalah untuk Dalam negara berusaha Keluar daripada kemuliaan ekonomi dan kesihatan Yang dihadapi sekarang ini Jadi itu pendekatan yang digunakan oleh Perdana Menteri baru kita Okey seterusnya mungkin mengenai uh, Fadilah Nanta dicadang untuk jawatan timbalan Perdana Menteri Manali. Ya Fadilah dan juga Nanta dicadang untuk jawatan timbalan Perdana Menteri dan uh, di mana bekas uh, menteri kerja raya itu dan juga bekas menteri perdagangan dalam negeri dan hal ehwal pengguna uh, disebut-sebut sebagai timbalan perdana menteri ataupun dicadang untuk sebagai timbalan perdana menteri itu dikatakan oleh uh, parti rakyat bersatu Sarawak SUPP mahu jawatan timbalan perdana menteri itu diwujudkan dan diperuntukkan kepada Sarawak kerana kedua-duanya Sabah uh, dan Sarawak kerana kedua-duanya merupakan rakan kongsi yang sama mm -hmm. di Malaysia Betul. dan tindakan melantik seorang perdana menteri dari Sarawak ataupun Sabah pastinya merupakan pengakuan terbuka ikhlas dan tulus terhadap sumbangan besar yang Sarawak dan Sabah telah lakukan. Hmm, kita perlu ingat hmm. sebenarnya Malaysia ini terdiri daripada tiga wilayah. Kita ada sebenarnya Malaysia, yeah. kita ada Sabah dan Sarawak. Jadi melihat kepada kerjasama antara tiga negeri ini, kalau ianya dijayakan dengan sebaiknya, mampu menyumbang kepada pembangunan negara dan lebih-lebih lagi dalam proses pemulihan ekonomi yang dilakukan sekarang ini. Okay. Dan uh, kata kesetiausaha Agong SUPP, Datuk Sebastian Ting, gabungan parti Sarawak sebenarnya mempunyai 18 ahli parlimen hmm. dan oleh itu adalah agak relevan sekiranya untuk jawatan TPM ataupun timbalan Perdana Menteri ini diisi oleh Salah seorang ahli parlimen daripada GPS Sarawak Selain itu, seperti mana yang dinyatakan oleh Datuk Syed Ismail Sabri Dalam ucapan sulungnya, kata Belia Wan Alif yeah. Adalah penting juga untuk mengenengahkan suara Serta pandangan daripada anak muda hmm. Kerana kalau kita lihat hari ini Wan Alif Rata-rata yeah. anak muda sebenarnya Yang ramai menyuarakan pendapat dan pandangan mereka Mengenai sebarang sahaja isu yang dihadapi negara Lebih-lebih lagi melalui media sosial lah, eh, Seperti Twitter, Facebook, Instagram dan sebagainya Jadi kita harapkan agar pendekatan Datuk Syed Ismail ini untuk mendekati Hati, betul. Pandangan dan suara anak muda berkesanlah kali ini untuk lebih meningkatkan pembangunan modal pembangunan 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 insan, insan negara. Dan negara. Dan betul mm -hmm. lah kata uh, ya Muhammad Perdana Menteri kita #keluargaMalaysia ini yang kita nakkan mm -hmm. suara uh, belia kita dengar, suara anak muda betul. kita dengar, mm -hmm. dan pelantikan daripada uh, kesemua uh, negeri-negeri di dalam Malaysia termasuk Sabah, Sarawak mm -hmm. ini um, menjali, apa melihatkan jalinan. Uh, Silaturahim dan juga uh, hubungan rapat uh -huh. antara uh, Menteri, uh, Menteri Pertuan dan juga Menteri-Menteri uh, uh -huh. di kerajaan di negeri syarikat Kerjasama rentas parti yeah, katanya, betul. baik kerajaan mm. ataupun bangkang Sama-sama kita menggembleng tenaga dalam usaha kita negara Malaysia untuk menyeimbangkan antara isu kesihatan yeah. dan ekonomi Baik, seterusnya kami juga nak bawakan status terkini COVID-19 Malaysia pastinya Berita baik buat pertama kalinya kes sembuh baharu melebihi kes positif baharu setelah kali terakhir ianya dilaporkan pada 25 Jun 2021 agak lama sebenarnya. Jadi kes sembuh yang dicatatkan semalam syukur ialah 19,053 kes dan kes baharu positif yang dicatatkan adalah 17,672 kes. Baik, ini penting kerana syukur eh, daripada jumlah 17,672 kes baharu ini, 97.6% daripadanya adalah kategori 1 dan kategori 2. Apakah itu kategori 1 dan kategori 2? Kategori 1 ialah pesakit yang tidak mempunyai sebarang gejala, manakala kategori 2 adalah pesakit yang mempunyai gejala ringan. Ini menunjukkan yang ini adalah hasil daripada yeah. program imunisasi mm. COVID-19 kebangsaan yang mana vaksin sememangnya boleh mengurangkan gejala yang teruk akibat penyakit COVID-19. Itu mungkin di Malaysia secara keseluruhannya kalau Ali boleh bawakan di Sarawak. Mm. Ya, yeah, di Sarawak semalam mencatatkan 1538 ada penurunan sedikit Syukur. tetapi mm. masih lagi angka yang berbahaya Betul. angka yang mm. merisaukan kita dan daripada jumlah uh, itu semalam jumlah kumulatif meningkat kepada 99,838 kes uh -huh. kucing masih lagi merekodkan kawasan yang tinggi gas uh -huh. iaitu 615 diikuti serian 129 Lundu 115, Samarahan 103 dan juga Pusat 102 dan daripada jumlah tersebut 203 adalah bergejala mm -hmm. manakala 1335 mm -hmm. nyasik bergejala. Mm -hmm. Ah, ha, seda tanda-tanda kata orang Saya seda apa? Seda layak, seda apa? Seda, seda upan yang sakit, tiba banyak sakit. Yang itu membimbangkan kita. Betul. Jadi komunitif. Uh, untuk kes sembuh uh -huh. uh, di, sekitar, uh, di seluruh negeri Sarawak meningkat semalam iaitu 82,956 Dan semalam mencatatkan tiga kes kematian uh -huh. di Sarawak dan ini menjadikan kes kematian meningkat kepada 40, 498 kes Tiga uh -huh. kluster baru, lima kluster tamat dan satu satu tujuh Kluster yang masih aktif. Hmm, selain di Kuching, kita tahu mencatatkan daerah yang tertinggi kes COVID-19 baharu di Sarawak juga. Salam prihatin juga kami ingin sampaikan kepada mereka di uh, Semarahan, ya, di yeah. uh, Pusat, di Lunduk, di Serian. Kerana empat daerah ini juga mencatatkan kes lebih daripada 100 kes. Jadi jaga diri kita orang okay? dalam Betul. kita nak keluar, menjalani keperluan dan sebagainya. Patuhi SOP. Hmm, Okey. Betul. Selepas ini pastinya kita akan bersama dengan pegawai psikologi penjara puncak Borneo untuk topik kehidupan di sebalik tirai besi dari perspektif psikologi. Banyak yang kita nak tanya. Betul. Mungkin bagaimana nak naikkan semangat para banduan yang telah dijatuhkan hukuman gantung sampai mati, sebagainya. Betul. Kan? Sebab kita tahu. Hmm. Mereka ini setiap hari bangun tidur tapi tahu Adiana eh, dan mereka kena menjalani hukuman gantung sampai mati ini. Cabarannya bagaimana nak naikkan semangat mereka dalam menjalani kehidupan hari mereka. Semuanya selepas ini, jangan ke mana-mana. Sejahtera Asia. Kawasan Pantai Damai ini sebenarnya terbahagi kepada tiga zon iaitu zon seberang hilir, zon santubong dan zon telaga air. Walaupun memiliki tiga zon, kawasan ini didiami seramai 30,100 penduduk yang merupakan 95% penduduknya kaum Melayu manakala 5% lagi merupakan kaum Iban, Bidayuh, Cina dan lain-lain. Setiap zon memiliki keistimewaannya yang tersendiri. Rumah percuma yang terletak di zon seberang hilir ini berkonsepkan smart city dan dilengkapi dengan pelbagai kemudahan moden. Ikan lumba-lumba yang dipanggil Irawadi terdapat di Pantai Damai. Perairan Satubong merupakan tempat penetasan dan pembiakan penyu. Untuk penggemar makanan laut, telaga air memang terkenal terutamanya udang kara yang segar dan murah. Terima kasih kerana terus setia bersama kami di Sejahtera Asia Okey, sempena bulan kebangsaan yeah. ini Kalau boleh kita nak orang kata galakkan lah eh Masyarakat Malaysia Untuk selain kibarkan jalur gemilang di rumah dan sebagainya Juga boleh kalau boleh lekatkan di kenderaan masing-masing yeah. Supaya pada masa yang sama Kita What? boleh menyemaikan rasa cintakan Malaysia Kepada pemandu-pemandu lain Betul ha. dalam, Dan masa yang sama kita boleh tunjukkan solidariti kita Untuk menentang COVID-19 dalam bulan kebangsaan tu sebab kita nak kita dalam bulan kemerdekaan dan mm -hmm. kita nak merdeka juga untuk menentang Covid-19. Sebetulnya kita merdekakan diri kita dan negara kita daripada belenggu Covid-19 dan ingat kemerdekaan itu bukan sekadar laungan semata-mata tapi sebenarnya bagaimana kita boleh menghargai sebuah pengorbanan. Eh, cewa, cewa. Okey tapi kita uh, pada hari ini untuk blog yang kedua dan blog yang ketiga jangan ke mana-mana kerana ianya juga perlu untuk kita titik beratkan mengenai kehidupan di sebalik tirai besi dari perspektif Efektif Psikologi dan kita bersama dengan siapa Wan Alif? Uh -huh. Kita bersama dengan Encik Abdul Halim bin Yulhip, Pegawai Psikologi Penjara Puncak Borneo Kucing. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. sihat? Selamat ha? pagi, Alhamdulillah, Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah, dah sarapan? Bolehlah. Uh, Boleh? <laughs> Malah nanya makan. Minggu tu guys, saya live semua nanya makan. Dulu. Oh, benarkah? Ah, sebab saya ingat pesan doktor tu, ah? sarapan tu penting. Betul ah, Cik. cik. <laughs> okey, saya dari semayang pergi ke Sitok tadi. Okey. Okey, okey. Alhamdulillah. Dan semalam malam tadi, semalam-malam hujan di Kucing. Ah. Alhamdulillah pagi tu redak sikit. So, hopefully. Saya masih licin mungkin. Hati-hati hmm. di jalan raya lah. Ya. Daripada pengguna-pengguna jalan raya di luar sana. Okey, hmm. mengenai topik kita hari ini. Uh, uh, kehidupan di sebalik tidak bersih dari perspektif psikologi dan apabila bercakap mengenai Perspektif psikologi di sebalik tirai besi atau di penjara Ianya mungkin agak jarang untuk yeah. didengari oleh segelintir masyarakat Namun perkhidmatan psikologi dan kaunseling di penjara Adalah suatu perkara yang dipandang penting oleh pihak berwajib Hal ini kerana Wan Alif, yeah. setiap banduan di sebalik jeriji besi penjara ini Bukanlah hanya bertujuan untuk dihukum semata-mata Tetapi juga untuk mendapat pengajaran dan keinsafan Daripada proses hukuman tersebut Jadi kita nak tanya eh, kepada Encik Alim Selain mengurangkan masalah stress dalam kalangan banduan, bagaimana Cik Halim melihat peri pentingnya peranan Cik Halim sebagai pegawai psikologi ini dalam orang kata memberi semangat kepada mereka menjalani kehidupan harian mereka. Ya, okay. uh, bismillahirrahmanirrahim. Uh, Okey. Uh, pegawai psikologi ataupun erti kata lainnya adalah psikologi itu uh, kita kita fahamkan dulu maksud psikologi itulah dulu eh ya. okay. secara asasnya psikologi itu membawa maksud satu kajian berkenaan dengan manusia iaitu dipecahkan kepada tiga mm -hmm. uh, emosi mm -hmm. uh, kognitif iaitu dia punya mentallah mm -hmm. kesihatan mental dan juga dia punya tingkah laku yeah. tingkah laku ni bagaimana perilaku seseorang mm -hmm. okey jadi uh, dalam konteks penjara dia sesuatu yang uh, kita jarang dengar. Mm -hmm. Dan yang macam saya sendiri lah uh, penjara ni adalah salah satu uh, tempat pertama saya menjejakkan kaki bekerja. Ya. Okay. Okey. Jadi dia posting pertama, jadi oh. saya tak expect pun nak pergi penjara. Mm -hmm. Dan tak sangka pun penjara adalah tempat yang saya akan pergi bekerja. Mm -hmm. Maksudnya kalau dalam list tu paling hujung sekali lah. Ah. Ha, jadi saya pun aduh, apa penjara eh? Dalam dalam palak macam-macamlah. Mm. Oh. Okey. Uh, konotasi negatif adalah sinonim dengan penjara dengan penjenayahnya dengan orang melakukan pelbagai jenis kesalahan dadah apa lagi macam-macamlah orang yang serabai kita tengok terkandang terkurung depresi semua tu memang kita faham tapi bila kita masuk di dalam kita nampak orang yang memerlukan perubahan mm -hmm. orang yang memerlukan harapan mm -hmm. orang yang nakkan sesuatu yang positif dalam diri mereka Betul. dan juga Betul. orang sekeliling. Jadi peranan pegawai psikologi adalah untuk membantu mereka melihat hala tuju mereka mm. untuk mereka melihat bagaimana kita boleh membantu untuk memberikan emosi yang positif dan tingkah laku yang boleh membantu dia orang menjadi orang lebih baik apabila keluar tu. Mm -hmm. Itu salah satunya lah Jadi itu mukaddimahnya lah eh? ya. Bagaimana peranan pegawai psikologi ini Dalam membantu menaikkan semangat Para banduan ini meneruskan kehidupan mereka Betul. Juga kita nak berikan gambaran juga Encik Halim kepada para penonton Sebab ya. saya sendiri pernah buat liputan Di penjara puncak Boniwang Alif Apabila saya masuk ke tirai Besi Perkenaan Perspektif saya adalah Saya melihat ianya sebagai satu tempat yang gelap terkurung dan uh, sedikit terasing daripada dunia luar. Tetapi sebagai seorang yang memang bekerja di sana, kalau boleh berikan gambaran kepada penonton, bagaimana keadaan dalam penjara itu sebenarnya, Encik Alim? Okay, uh, tidak dinafikan lah macam yang uh, yang cakap tadi terkurung, mm -hmm. terasing, gelap. Mm -hmm. uh, tapi apabila masuk dalam, uh, memang kita dia sebenarnya terang macam ni juga. Mm -hmm. Tak adalah gelap. Mm -hmm. Sebab so, tak boleh. Mm -hmm. Kena sentiasa. Sebab so, oh, itu adalah isu keselamatan okay. lah sebenarnya. Saya tak nak cerita pasal keselamatan okay. lah. Mm -hmm. okay. uh, kalau kita nak cerita pasal kehidupan lah. Kehidupan uh, banduan di dalam penjara ni, dia ada dua, dia satu kompaun besar. Mm -hmm. Dalam kompaun tu, dia ada rumah dia sendiri. Mm -hmm. Waktu itu blok lah, blok kediaman. Okay. Di luar daripada blok kediaman tu, barulah dia akan buat kerja-kerja lain. Uh -huh. Antara kerja-kerja lain, dia adalah... Uh, bekerja kalau bekerja tu banyak kerja yang disediakan oleh pihak penjara lah hmm. terutamanya penjara pucak bunio antaranya hmm. adalah bengkel tenun hmm. uh, Kalau biasa dengar biasanya hmm. itu biasa kemahiranlah ha kemahiran ya <laughs> lah. yes. yes. bengkel buat TENUN buat PPE untuk frontline ya uh -huh. sekarang masih lagi buat PPE hmm. oh, bengkel jahit ya yeah. hmm. uh, bengkel jahit dobi kita ada dapur kita ada kebun kadang-kadang saya sendiri pun beli sayur daripada penjara. Lepas tu mm. saya suka ni, karipap ah, yes. dia orang, Sedap, ada sedap. Ah betul. Selain daripada bekerja, mm. dia orang pun ada juga kelas-kelas dan program-program yang mm. membantu lah. Ah ha, itu antara ha, apa nama? Selain daripada makan, minum dan tidur yang kita biasa tahu lah. Ha, itulah. Mm. Dan macam Cik Siti, Encik Abdul Halim sendiri bila lihat sebagai satu tanggungjawab dan juga jawatan yang disandang ini memerlukan satu keupayaan dan tenaga sendiri untuk mengatasi laluan-laluan kehidupan Betul. pekerja mm. setiap hari. Bukan mudah nak berhadapan dengan mereka ini semua mm. iaitu banduan-banduan ini semua kerana kita tidak tahu emosi mereka, Betul. bagaimana kedudukan mereka di dalam uh, penjara, apa mereka pengalaman dan, yang mereka, ah, pengalaman yang mereka uh, apa yang mereka uh, bawakan dan mm. mungkin dari pegawai uh, psikologi ataupun konselor itu sendiri apakah uh, mungkin skop tugas atau sokongan yang dia boleh diberikan kepada uh, pegawai psikologi penjara yang Encik ahli boleh memilih banduan yang akan dikonseling setiap hari mungkin ada kriteria-kriterianya uh, kita ni dapat nak ambil toh, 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 toh. mungkin kita langgar dulu yang tu dah boleh dikonseling hmm. yang dah boleh kita kelakar yang tu dah boleh kita uh, mbak, mbak, mbak apa mbak ber, bercakap atau hmm. berbincang mungkin ada kriteria-kriterianya hmm. Encik Uh, seperti sedia maklum Banduan yang ada di penjara Puncak Bunio ini Dia ada ket, uh, Tiga lah hmm. Pertama adalah Banduan lelaki hmm. Yang kedua Ada banduan wanita hmm. Diasingkan Dan kita Selain daripada penjara Kita ada sekolah Yang digini Puncak Borneo hmm. Dia bukan banduan Dia dipanggil sebagai penghuni Penghuni uh, Maksudnya uh, Bila dia bebas Peluang dia Lebih cerah Kalau nak masuk dalam Bidang kerajaan dan sebagainya lah hmm. Berbanding dengan banduan Sebab Dia dah label sebagai banduan kan hmm. uh, Jadi Jadi Uh, selain daripada tu kita kena tengok juga pengkategorian banduan ni. Ada yang dipanggil sebagai hukuman lama, hukuman singkat, BA ataupun banduan akhir, banduan yang akan dihukum gantung. Uh, dan sebagai lah jadi macam yang eh uh, Watt Alif beritahu tadi macam mana saya menjalankan tugas saya adakah perlu pilih banduan ataupun hmm. macam mana. Hmm, Okey asalnya, asasnya adalah co business saya di dalam penjara adalah untuk membuat sesi kaunseling sama mm -hmm. ada individu ataupun kelompok mm -hmm. selain daripada itu saya akan buat bimbingan dan juga psikopendidikan, program mm -hmm. dan sebagainya mm -hmm. tapi asasnya adalah membuat sesi kaunseling mm -hmm. uh, selain daripada itu kita buat saringan ujian psikologi mm -hmm. pada banduan yang baru masuk mm -hmm. iaitu ujian dan juga temuduga awalan daripada mm -hmm. situ kita akan tengok sama ada biasanya kalau yang dah biasa masuk 5-6 kali masuk, yang mm -hmm. kerap kali masuk mm -hmm. dan dianggap penjara sebagai rumah kedua, mm -hmm. dia tak ada masalah sangat. Mm -hmm. Dari segi emosi tingkah laku, kita nampak dia tak apalah, jadi kita letak tepi dulu. Mm -hmm. Kita akan bagi yang uh, baru masuk, yang masih tak stabil yang uh, masih belum dapat menyesuaikan diri dengan keadaan di penjara, hmm. kita akan tengok kalau betul emosi dia sangat tak stabil, kita dia akan rujuk dengan saya lah. Agak-agaknya Encik Alim berapa kali follow up uh, counselling ha. yang dia adik ada? Biasanya hmm. dua ke tiga kali yang biasalah yang saya hmm. boleh bantu. Sebab 3 kali dalam seminggu. Si Kadang-kadang hmm. kalau tengok keadaan dia agak stabil, saya akan buat selang sebulan. Hmm. Hmm. Macam itulah sebab so banyak. Saya nak tangkap imajinasi penonton, Walif. Sebab kalau mereka ini uh, perlu untuk masuk penjara, Pastinya pelbagai perkara yang mereka fikirkan iaitu Betul. bagaimana persepsi masyarakat kepada mereka apabila hmm. mereka bebas nanti lepas tu bagaimana perasaan ibu bapa mereka bagaimana nasib isteri anak-anak dan sebagainya bagi mereka yang terpaksa mengharungi proses ini dan masuk ke penjara pastinya kemurungan itu menjadi masalah utama Betul. mereka hmm. pendekatan yang dilakukan oleh encik Halim adakah profesional itu sentiasa dijaga ataupun menganggap mereka sebagai kawan dan sebagainya okay. macam mana uh, okey Berkawan ataupun uh, secara profesional antara banduan dan juga uh, seorang pegawai lah uh -huh. uh, Kalau sebagai pegawai psikologi kita kena bina hubungan uh -huh. Jadi saya nak cakap uh -huh. dua dalam satu tak juga Betul. Berkawan pun tak, tak uh -huh. berkawan pun tak uh -huh. uh, Jadi profesional kena tetap ada uh -huh. uh, Salah satu polisi jabatan adalah uh, Pegawai penjara dilarang untuk uh, Macam mana nak cakap uh, bila dia orang bebas, kita dilarang untuk terus berhubung dengan mereka antara polisi jabatan hmm. lah. Ha, jadi maksudnya kalau dia bebas, saya tak boleh berhubung melainkan atas arah urusan gejala. Contohnya saya nak buat follow up lagi selepas tu, biasanya taklah. Hmm. Kalau dah bebas, bebaslah. Hmm. Antara yang macam mana saya menjaga juga adalah kita tak boleh nak uh, terlalu rapat. So hmm. Dia hmm. akan ada boundary, dia hmm. ada gap. Hmm. Macam mana pun dia akan nampak gap tersebut. Hmm. Sebab so, di Malaysia ini dia banyak culture dan norm. Uh -huh. uh, kalau di Sarawak lain, uh -huh. kalau di Semenanjung lain, uh -huh. kalau pun jadi di Sabah lain. Tapi kalau di Sarawak norm dia kita ni jenis yang ramah. Mak uh -huh. uh -huh. kata orang uh, kalau orang Sarawak cakap apa? Eh uh, uh, rapeh, ah. yeah. Mudah Betul. nak mesra. <laughs> uh -huh. Kata orang Sarawak lah nak yeah. rapeh. So walaupun ada gap tapi kita senang untuk uh, masuk. Maksudnya walaupun ada orang kata gap Betul. walaupun ada boundary uh -huh. tetapi sikap ramah itu Sentiasa yes, di kekarkan. Yes, yes. Selepas ini penonton, kita nak tanya bagaimana peranan uh, Encik Halim dan uh, pasukan yang lain sebagai pegawai psikologi ini untuk menaikkan semangat uh, golongan banduan yang dijatuhkan hukuman gantung sampai mati. Ianya pasti sedikit mencabar semuanya selepas ini jangan ke mana-mana, Sejahtera Asia. Terima kasih Khairul Setia bersama kami di Sejahtera Asia Dan hari ini kita masih lagi dalam topik berkaitan dengan penjara mm -hmm. Tentang penduan dan tentang penghuni-penghuni penjara Betul. ini Dan yang pastinya semua kerja, semua tugas mesti ada pengalamannya masing-masing mm -hmm. Jadi masih bersama kita dengan itu Encik Abdul Halim mm -hmm. Boleh ceritakan pengalaman yang tidak dapat dilupakan Ketika bertugas sebagai pegawai psikologi di penjara Pucat Borneo okay, uh, Pengalaman yang tak dapat dilupakan, dia banyak pengalaman Kebanyakannya memang tak dapat dilupakan. Ya. Paling tak dapat dilupakan? Biasanya yang paling menyentuh hati kita adalah dengan banduan akhir ini sendiri. Hmm. Sebab saya pernah, bukan... Bukan pernah lah, memang biasa kena buat sesi juga dengan banduan akhir yeah. ataupun Yang akan digantung uh -huh. Tapi kita kena faham, eh, banduan akhir ni Kalau mahkamah dah jatuhkan dia sebagai banduan akhir uh -huh. Selepas uh, reman, maksudnya dia bukan esoknya lalu gantung uh, uh -huh. Dia adalah proses yang memakan masa yang panjang Kadang-kadang uh -huh. bertahun uh -huh. untuk uh, dia dijatuhkan hukuman gantung uh -huh. uh, Biasanya dia akan melalui tiga proses rayuan lah uh -huh. Dan tiga proses rayuan ni jarak masa dia akan memakan masa yang bertahun-tahun hmm. Tapi dalam tempoh tu dia tak tahu bila dia nak digantung hmm. Itu adalah salah satu punca kepada kemurungan hmm. dan kebimbangan yang banduan alami lah hmm. ha, Jadi antara yang saya pernah dan saya ingat sampai sekarang ni adalah salah satu banduan yang Minggu depannya nak digantung hmm. Saya hmm. tak tahu tarikh gantung dia hmm. Tapi saya diminta untuk berjumpa dengan dia buat saya sebuah alit akhir lah saya mm -hmm. tapi saya tak dimaklumkan eh ya. mm -hmm. jadi saya berjumpa dengan dia antara yang saya boleh buat adalah uh, biasanya dia bila dia dah last dia tahu kan tarikh dia gantung mm -hmm. maksudnya tarikh dia menghembuskan nafas mm -hmm. dia tu satu kelebihan untuk mereka dia orang tahu betul betul, betul. dia orang tahu ajal dia orang dia orang mm -hmm. tahu bila dia orang menamatkan kehidupan dia orang mm -hmm. maksudnya persediaan untuk menuju ke akhirat mm -hmm. ataupun menuju kematian itu mm -hmm. sangat Besar dan peluangnya uh. tak macam kita uh -huh. Kita masih lagi nak uh. Ni huha huha, uh -huh huha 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 kan huha. Uh, uh, huha. Tapi uh -huh. orang sangat beruntung uh -huh. Jadi apa yang saya boleh buat adalah uh, Kita gunakan salah satu teknik mendengar yang kita kena faham dan selami perasaan orang. Hmm. Biasanya dia akan luahkan, antara yang diluahkan lah, banduan tersebut diluahkan, hmm. keredaan dia dengan apa yang dia dah buat sekarang. Family dia menerima dia seadanya. Hmm. Itu salah satu faktor yang penting, iaitu family. Kalau family pun tak reda lagi dengan keadaan hmm. dia, rasanya dia takkan reda juga untuk pergi. Ada tak mungkin antara banduan akhir ini yang memberi pesanan kepada Encik Halim, sampaikan sekian-sekian kepada keluarga sekiranya mereka pergi atau macam mana ada tak pernah. Okey. Uh, macam banduan yang saya jumpa ini dia tak ada pesanan apalah dia hmm. cuma bagi tahu apa yang dia rasa dia kena luahkan juga. Betul. Hmm. Kita kena dengar. Hmm. Dan kita bagi respon yang sepatutnya supaya dia selesa hmm. bersama dengan kita. Hmm. Antara banduan-banduan akhir yang lain juga Salah satu polisi jabatan sebab so kita ada pegawai kebajikan sendiri hmm. Maksudnya kalau ada apa-apa pesanan dan juga uh -huh. yang berkaitan dengan keluarga uh -huh. Kita akan sampaikan kepada pegawai kebajikan uh -huh. lah uh -huh. Tapi saya boleh jadi sebagai pengantara Tapi uh -huh. bukan tugasan saya Apa enak? agaknya antara pesanan itu Encik Han? Biasanya pesanan dia Kalau bab banduan ni kalau jumpa keluarga nak Boleh tolong saya hubungi keluarga tak Cik? Ah, uh -huh. ha, ya. macam itulah ya. Dia tak ada lain Ah, saya dah lama tak jumpa keluarga saya, hmm. boleh tak hubungi keluarga saya? Saya menyesal. Benda-benda hmm. macam tu biasa dia cakap. Ha, adakah ada juga yang risau? Adakah keluarga saya menerima saya seadanya? Apabila banduan akhir ini tahu Betul. yang mereka akan dihukum gantung sampai mati, ya. kalau kita pun pastinya tindak tanduk kita akan bertukar, ya, kerana kita tahu bila kita akan dikenakan hukuman mati ini, antara tindakan mereka menuju ke tarikh hukuman gantung sampai mati, apa antara perubahan tingkah laku mereka? dia dia banyak dia tengok kepada setiap manusia dia berbeza yeah. betul dan setiap manusia juga yang dikenakan hukuman gantung tu pun dia menerima dalam keadaan yang berbeza mm. kalau macam yang saya jumpa tu yang saya jumpa yang saya bagi tahu tadi mm. banduan tu dia sangat tenang mm. saya sehingga kan kita tersentuh termasuk saya sendiri saya bila saya dapat tahu minggu depannya yang dia akan digantung saya Iye, yeah, saya sangat tak saya saya sendiri dia tenang, hmm. dia sangat menerima keadaannya. Sudah tapi kita hmm. terkejut, saya sangat terkejut, hmm. saya sentap satu jail dalam tempoh satu minggu yang akan datang tu dia senap hmm. kita tak dengar hiruk pikuk macam dia tahu ada hmm. keadaan yang akan menamatkan kehidupan seseorang. Hmm. Jadi saya macam kita nak kerja pun kita ingat balik apa yang diucap. Hmm. Jadi saya apa saya yang Encik kan? Halim uh, mungkin yang Wan Lia kita tanya-tanya sebagai sebab dia adalah orang kata orang yang dekat dengan mereka ini uh, mungkin secara pribadi apa yang Encik Halim dapat pelajari daripada uh, apa yang dialami oleh golongan banduan akhir ini apa yang Encik Halim paling dapat pelajari okay. antara yang paling saya dapat pelajari adalah kita kena jalani kehidupan kita sebaik-baiknya sebab hmm. banduan akhir ini, dia tak kira usia dia orang masa di luar dia orang tak dia orang tak Fikir pun pasal uh, apa yang orang cakap sebab macam yang kes saya ni dia adalah kes kes bunuh. Hmm. Bunuh isteri dia sendiri. Hmm. Dan kes berlaku di uh, Selangor. Hmm. Jadi uh, yang mengambil kes hmm. dia adalah uh, mahkamah Selangor lah, Mahkamah Tinggi Selangor. Hmm. Jadi semua uh, yang telah menjatuhkan hukuman dia adalah uh, Sultan Selangor. Hmm. Sebab hmm. yang boleh menandatangani uh, untuk Buat pelepasan gantung hmm. tu sendiri adalah Sultan ataupun uh, TYT sendirilah. Hmm. Maksudnya bukan uh, orang biasa-biasa lah hmm. kan. Jadi kes gantung ni biasanya yang kes bunuh ni, kes kita ni telah diambil oleh Mahkamah Selangor. Hmm. Cuma dia dipindahkan dekat sini sebab dia orang sini. Jadi hmm. dia nak dekat dengan keluarga hmm. dia dipindahkan dekat sini. Hmm. Ha, jadi uh, saya macam mana nak cakap eh? Dia telah Uh, bila saya bercakap dengan ni saya, saya rasa kadang-kadang ah -kadang, uh, jelah kita macam dia cakap tadi dia tahu pun hujung dia hmm. dia boleh buat jadi kita kita tak tahu pun hujung kita kena buat sehabis baik hmm. kita kena Jaga family kita sehabis oh. baik Dan kita kena tahu konsekuens setiap apa yang kita buat Dan saya kira tugas Encik Halim Walif Sebagai yeah. seorang pegawai psikologi, psikologi Di penjara puncak Borneo Adalah satu tugas yang murni sebenarnya Kerana memberi kaunseling kepada golongan banduan ini Dan menurut Ketua Pengarah Jabatan Penjara Malaysia Datuk Sri Zulkifli Omar jawatan ini juga telah diperkenalkan Di penjara-penjara di Malaysia mm. Semenjak tahun 2011 mm. eh. Dan kita tahu bahawa hukuman mm. ini dikenakan Walif bertujuan untuk memberikan pengajaran dan kesedaran kepada golongan banduan ini namun kita nak tanya juga mengenai proses kebebasan mereka nanti kerana persepsi daripada masyarakat itu sebenarnya penting juga tau kerana sekiranya persepsi masyarakat itu masih lagi memandang rendah terhadap mereka kemungkinan untuk mereka balik semula ke penjara itu besar jadi bagaimana nasihat ataupun counselling yang diberikan kepada mereka supaya sekiranya mereka keluar daripada penjara nanti mereka boleh mengendahkan segala persepsi negatif ini dan terus bergerak sebagai insan biasa Okey. Uh, salah satu isu yang saya selalu bawa dalam sesi kaunseling saya sendiri adalah uh, hala tuju. Ah uh, dan antara lain juga adalah Kejayaan di selepas uh, bebas nanti. Kebanyakan yang masuk ada antara orang-orang yang muda. Golongan hmm. belia, belia. Bawah 30-an banyak. 27, 26, 25 dan kebanyakan daripada mereka adalah orang yang berpendidikan. Hmm. Maksudnya tapi ada juga yang Sekolah tak habis, hmm, uh -huh. ha, tapi kita kena bantu juga. Hmm. Kalau yang dah sekolah habis tu, kita bila kita tanya balik dia kerja pun kadang-kadang kerja kontrak buruh. Jadi apa yang kita boleh buat adalah kita bagi jalan untuk dia buat uh, sehabis baik bila dia bebas nanti. Hmm. Okay. Dan saya kena bagi tahu juga yang apabila bila dia orang duduk dekat dalam penjara, yang dekat luar adalah sesuatu yang di luar jangkauan, bukan hmm. dalam kawalan termasuklah keluarga. Betul. Dia masuk dia akan risau pasal keluarga dia, anak bini dia tak makan, siapa nak jaga? Mm -mm. Ha betul. Okey, ini dah saya tak ma saya masuk kat dalam, saya tak bagi duit, ni mak ayah pula yang kena ketanggung Dah tu masa buat kau tak fikir pula. Ha contoh, oh, itu contoh ah, ya. Ha mm -mm. saya akan bagi tahu macam tulah. Tu kadang-kadang mm -mm. lah. kita kena dispute balik. Mm -mm. Kita kena kita cakap dalam kita kena cabar baliklah. Pada lah. kubi tube lah kata orang sawak nak balik. Kubi tube. Ha, kubi tube ye. <laughs> Okey, jadi Uh, saya akan bagi tahu orang yang di luar jangkauan kita jangan kita fokuskan kepada mm -hmm. apa yang ada sekarang dan bagaimana kita nak mm -hmm. uh, maju ke hadapan. Move yes. Hmm. Dan itulah eh, ya, peranan mereka sebagai pegawai kaunseling dan psikologi ini di penjara Puncak Borneo Kuching Kami ucapkan kata selamat maju jaya dan syabas kepada mereka yang bertugas sebagai pegawai psikologi ini kerana bukan mudah sebenarnya. Orang, orang biasa dia. pun hmm. kata bukan senang kan. Apatah lagi golongan banduan ini untuk memberikan mereka semangat. Hmm dalam meneruskan kehidupan mereka. Jadi sebenarnya banyak nak kita tanya, hmm. tapi kita terpaksa hentikan di sini. Temu bual kita, insya Allah kalau ada rezeki boleh hmm. berjumpa lagi. InsyaAllah. Dan terima kasih kami nak ucapkan kepada pegawai psikologi puncak penjara puncak Borneo Kucing, Encik Abdul Halim Bin Jalhi, Kerana sudah berkongsi mengenai topik kehidupan di sebalik tirai besi dari perspektif psikologi. Selepas ini Walif. Hmm. Ya, selepas ini kita akan bersama dengan Cikgu Azila untuk slot pendidikan sejahtera Asia. Dan adik-adik standby depan TV, standby depan telefon masing-masing. Untuk ilmu matematik yang genius. Oh, macam oh, okay. saya yang Cikgu Azila cakap. Dan Cikgu Azila akan bersama dengan Wale. Untuk yeah? saya, saya berhenti di sini. Tapi kita akan jumpa lagi pada masa akan datang. Dan uh, jangan ke mana-mana. Terus setiap bersama kami hanya dalam Sejahtera, Sejahtera Asia. Asia. menyambut hari kebangsaan 2021 Malaysia prihati demi, demi negara, negara. masanya ini yang saat adik-adik kita tunggu dan saya pun tunggu juga lama tak jumpa Cikgu Azila ni dan untuk yang masih menonton kita terima kasih dan untuk adik-adik kita ha, seperti biasa nak tanya soalan boleh utarakan soalan insyaallah Cikgu Azila akan selesaikan jawapannya. <laughs> nyanyi saja jawapan bukan kita nyanyi saja jawapan. Okey Cikgu Azila apa khabar? Sehat? Sehat Alhamdulillah Selamat pagi Lama tak jumpa Dua minggu saya cuti Dua minggu cuti Bukan buka cuti ya. Okey Cikgu Zila Dua minggu cuti Mesti banyak yang tertinggal tu. Teruskan juga Okey Kita nak ulang kaji sikit Tentang benda yang senang-senang Kebiasaannya Kalau Wan Alif perasan Saya punya slot ini Kalau untuk sekolah rendah Kita selalunya bawa mereka Untuk pergi semula ke sifir Bahagi Asas-asas-asas tu yang penting Okey Lepas tu kalau untuk sekolah menengah Kita selalu bawa mereka pergi ke Belajar Algebra. So, Al hari ini kita nak cover on yang sekolah rendah punya dulu. InsyaAllah Jumaat nanti kita cover on algebra. Ya. Yeah. Okay? Okey, now. Jom. Uh, sebelum tu eh, sebelum tu eh, sebelum tu. Adik-adik yang ada dekat sini siapa ada dekat sini? Felix, Edina, Haziq, Hidayat, Fakri. Oi, ramai ah. Kan? Ramainya. Kyle. Apa ni? Rafiq. Cikgu Mariam pun ada. Okey. Uh, ingat tak lagi nombor perdana, prime number nombor perdana sebab ini akan akan kita gunakan lepas ni. Nombor perdana boleh tolong senaraikan tak dekat komen dekat situ nombor perdana. Yang depan-depan jelah like a uh, uh, lima nombor perdana yang pertama. Okey, ada tak? Ada tak dekat situ? Ada komen tak? Ada kod? Saya, saya tak nampak. Oish yang pak. Okay. Tak nampak. <laughs> nombor perdana <laughs> yang pertama. Okey, saya letakkan sini, 2, apa lagi? 3, mm -hmm. Apa lagi? 5. 5. 7, 11 sebelah sikit-sikit. Ha, ah, okey. Dan lagi lagi dan lagi bagus Haziq ada ada komen dekat situ 2 3 5 Tujuh. Okey. Felix sebelas. Okey. Now, nombor perdana ni bila dia akan digunakan contohnya, adik-adik pelajar kita di sekolah rendah lah, eh, dapat soalan bahagi dengan nombor yang besar. Ada dua cara. Yang ini slot ini saya ajar cara yang pertama dahulu. Okey. Iaitu contohlah soalan yang contoh diberikan ha? adalah 126 bahagi dengan 21. Okey, bahagi. Contohnya, kalau bahagi dengan 3, bahagi dengan 4, contoh. Hmm. Uh, sesuatu nombor itu bahagi dengan tiga. Uh, 3. Bahagi tiga. Senang terus bahagi tiga. Kita apal CP3 apa? Hmm. Apal kasih itu. Hmm. Uh, uh mm. <laughs> <Okay>. <laughs> ha. kalau CP3 apal tak adik-adik semua? Okey. Ha. Salah si tiga, 3 lima, P5, 4 Nah, yang tu kita hafal lah. Tapi kalau ni ha, bahagi 21, ada tak siapa-siapa dekat sini boleh bagi tahu dengan cikgu awak hafal dua puluh 21 contohnya? Okey, sebab eh tu terang cikgu pun tak hafal. Kalau dua puluh 21 besar sangat. Oh, besar gila. Si siap dah ada kita lok belajar sampai si dua oh. 21 satu. so disuruh cikgu kita hafal. Si ada 12 ya dah. <laughs> Okey, kalau awak jumpa yang begini Cara yang pertama yang saya nak advice kepada awak boleh digunakan adalah kita buat begini 126 enam per 21. Kita buat dia seperti kita buat pecahan. Dan pecahan ni kita akan buat apa? Kita akan permudahkan, simplify. Hmm. Okey. Supaya nombor ini menjadi lebih kecil lah. Saya tukar warna. Baru basic kita tukar oh, warna. Warna-warni. Uh, warna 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 Okey. Macam ni. Macam mana nak mempermudahkannya? Apabila kita nak permudahkan, pastikan kita bahagikan dengan nombor yang sama. Uh, tengok dua, ah, uh, tok gunanya tok tadi. Di sinilah gunanya nombor-nombor perdana ni. Hmm. Kita tengok dua dahulu. Yes. Adakah nombor ini boleh bahagi dua? Ya boleh, kerana dia nombor genap. Adakah nombor ini boleh bahagi dua? Oh, tak boleh. Tak boleh. Ha, uh, jadi kita tak gunakan dua dalam kes ini. Okey. Baru kita pergi ke nombor sikit-sikit. Ha, uh, kita tengok yang satu lagi iaitu tiga. Adakah ini boleh bahagi tiga? Macam mana kita nak cek eh, nombor ini bahagi tiga boleh nah. atau tidak? Caranya, awak tambah ni. Satu tambah dua, Tiga. Tiga. Tiga tambah enam, sembilan. sembilan. Sembilan, ada dalam sifat tiga. Hmm. Berarti nyetok boleh bagi tiga lah. Hmm. Ha, ini boleh bagi tiga ni, memang taulah. Dua puluh satu memang ada dalam sifat tiga, iaitu tiga darab tujuh. Tanda tak ada rasa-rasa nak lupa. Okey, siapa oh, boleh. <laughs> okay. So, ini kita bahagi tiga. Bahagi tiga, bahagi tiga. Saya buat terus lah. Eh. Bahagi tiga, empat, dua. Bahagi tiga, tujuh. Okey now. Jadi dia dah menjadi satu ayat matematik yang lebih mudah. Mudah cikgu. Ah ha, eh, 42 mudah. bahagi 7. 7. Hmm, ah -ha, sebab 7 uh, ini yeah. sifar yang kita hafal. Betul? Ah ha, takut-takut tak siapa lah. Oh. <laughs> Apa uh. <sih? laughs> kalau 42 bahagi 7 buat biasalah 42 bahagi 7. Oh. Ah ha, kalau oh. mula tadi nak bahagi 21 kan oh. susah. Yeah. Nangis miak ni suruh bagi 21. Gun gun ni nangis. Gun okay, 42 6. Cikgu. Selesai. Dapat peace. jawapan. Ya, yeah. peace kan ah, cikgu. Peace. peace. Ah, steady cikgu tu. Eh. Mudah. Okay. Eh? Ah. Mm. Assalamualaikum cikgu. Nama Hadi, Hadi Dayan. Hadi Dayan. Jaya dari Pulau Pinang. Pulau Pinang. Oh. Hadi Dayan. Wah, jauhnya. Jauhnya Pulau Pinang. Duk tengok kita. Terima kasih orang Pulau Pinang. Tengok, mudah saja. Ha? saya pun tengok amat mudah tapi hmm. perlu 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 apa perlu apa kajian lagi ataupun ah, perlu mesti ulang, ulang kaji ya sering ulang, kajian, kaji. ulang kaji. <laughs> tapi sebelum ya kita nak pergi ke satu slot lagi ataupun satu apa soalan genius lagi daripada cikgu Azila kita berehat seketika kembali selepas ini dalam Sejahtera Asia Kalau biasa kita tekan kalkulator saja nak selesaikan masalah matematik ni. Tapi kali ini, kalkulator. <laughs> <laughs> Tapi kali ini, kita bersama Cikgu Azila. Dia Teknik dia sangat genius lah. Okey, Cikgu Azila, soalan aa. yang sama kan okay, Cikgu sila, Azila? Silap-silap, sekarang ni kita nak betulkan kalkulator. Peace dulu, Cikgu. peace. Wow. <laughs> Okey, adik-adik, hmm. ada, ada salah seorang daripada adik kita ni tanya tadi. Apalah kaitannya dengan nombor perdana? Kan saya dah cakap tadi, 1 to 6 over 21. Kita nak pilih bahagi dua ke? Ya. Tak, Lepas Ay tu iya. kalau dua tak mm. boleh, and then kita bagi tiga. Kalau tiga tak boleh, then kita bagi lima. Ini kegunaan nombor-nombor perdana ni lah. Okey, saya tak nak ulang dekat situ. Masih dengan soalan yang sama, tetapi kita menggunakan cara yang lain. Kalau awak rasa cara yang kita gunakan tadi memudahkan. Dan ini sebaik-baiknya awak share lah. Ha, share lah kita punya ini ini kan ada Facebook kan di Facebook kan. Hmm. Awak share, insyaallah dia boleh dipelajari oleh orang lain pula. Pagi-pagi ha, dah ada saham pahala kita. Ya? Nak ke best? Okay. Now one two six divide twenty one. Ada satu lagi cara yang awak suka buat. Okay. Satu lagi cara yang awak suka buat. Kamu awak buat macam ni. Dua puluh satu. awak tambah lagi. Ini dua. Ini empat. Satu tambah ni tiga. Ini uh, enam buat buat tambah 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 tambah. Hmm. Saya ada satu kaedah yang mana kita boleh hmm. buat sifir 21 tetapi dengan cara yang lebih selamat. Ha, InsyaAllah dia lebih selamat lah berbanding dengan hmm. kalau awak tambah sendiri macam uh, guna kaedah yang hmm. biasa awak buat. -buat. Okey, now. Okey, ya, eh, 21 ada eh? satu eh. Kita buat sifir 21 eh. Ya. Yeah. Okey. Uh, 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 -huh, uh, -huh, uh, -huh, uh -huh. Okey, 21. Satu. Kita buat macam hmm. gini. Okey. Sebelah ni buat sifir 1, sebelah ni buat sifir 2. So dia akan lebih selamatlah insya-Allah. Okey. Jom kita tukar balik. 2 4 6 8. Apa lagi lepas 8? 10. Apa lagi lepas 10? 12 apa lepas 12 14 apa lagi 16 16 ha, ah, kena lagi. kena, kena ni lekat saja ha ah? kena lekat saja ha jangan ditanya ah, ya kami ya. <laughs> sing aja sangin <laughs> Okey, kita buat tenang. Je. Ha. Okey. 16 ini sebenarnya ada, ada lagi 18, 20 tapi alasannya sebab tak cukup. Tak cukup tak ruang. Tak cukup ruang. Oh, kena <coughs> apa ni? Kena tambah besar lagilah lepas ni. Okey. Now, di sini pula kita jadikan sifar satu. 2, 3 sifar satu. Ini senanglah macam ngitung sekejap tu. 5, 6, 7, 8. Ya Allah, dah jadi dah sifar 21. Kan senang? Okey, bila dah macam ni barulah boleh awak guna cara ni. Satu dua enam eh. Satu dua enam. Satu dua enam. Eh, ada lah. Ada lah. Wow. Satu dua, dua tiga, tiga, empat, empat lima, lima, enam. Enam. Satu satu dua puluh enam. Ya, sudah. Ya. ya adore. Senang ada. Senang Oh. oh. <laughs> senang kan? Mudah senang kan? Dan mudah. Kalau awak rasa ni mudah, kalau awak rasa senang dan membantu awak, ha. okay, insyaAllah kita cuba share banyak-banyak banyak lagi supaya apa per perkongsian kita pada pagi ini, ramai orang nampak. Okay. Banyak yang dapat apa kata orang tak manfaatnya betul hmm, sikit boleh boleh boleh. Ah, ha. ya mudah bukan main soalan nanti mendidik kita Besar Susah so ah. hati tengok kan Nak nangis, rasa ah. nangis. So, Tapi masih kan Kenaknya masih lekat saya? Hagi juga <laughs> Okey cikgu Ada soalan lepas tu cikgu mm, Soalan seterusnya Pada adik-adik yang ada dekat sini eh. Soalan mm. seterusnya Kalau nak lagi Kena bayar Bayar macam mana Kena share lagi yeah. Kalau dah share sekali tadi Share lagi share Boleh tak ah, Kalau tak utang ah. Utang ah. ni bahaya Banyak-banyak <laughs> <laughs> Jangan <laughs> takut kita share Mudah okay. je Ujung nyari ya. ah. Contoh eh. Saya berikan contoh Uh, soalannya okey 2 add at divide dengan 24 bahagi 24 kalau saya sendiri saya lebih suka guna cara yang first tadi iaitu kita permudahkan oh. kita potong-potong-potong macam tu so ni kita jadikan seperti pecahan 2 add at over 24 per 24 okey di sinilah yang akan kita uh, tempat akan kita menggunakan nombor perdana tadi. Cek dulu dua. Boleh bagi dua? Boleh sebab nombor genap. Boleh bagi dua? Boleh sebab nombor genap. So, saya bagi dengan pantas lah eh. 288 divide by 2 awak akan dapat 144. Berani nak nah, oh, awak salah kira. Oh. <laughs> 24 bahagi 2, 12. 12. Okey. Sifir 12. Ada di antara kita hafal sifir 12. Huh? Saya lah eh, kalau saya sendiri eh, tingkatan berapa lah baru hafal sifir 12? Nah. Kalau apa, sekolah menengah saya belum hafal lagi. Oh, tak ah. pun. <laughs> jadi, untuk menyelamatkan awak eh, yeah. Lebih selamat, lebih selamat. Apa kata kita main nombor-nombor kecil dahulu, bahagi dua lagi. Hmm. Okay. boleh bagi dua kan? Ni boleh. boleh. Ni boleh kan? Boleh. boleh. So bahagi dua. Bahagi dua ini akan jadi 72, 72. Ini pula akan jadi 6. 6. Ah, InsyaAllah lah, nombor 6 ha. ni lebih senang. senang so kita akan bahagi macam biasalah 72 divide by 6 mm -hmm. ha, Okay, 6 ada 6 ini satu naik. Okey. Ah. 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 Fisik go. Mudah. <laughs> Okey. <Sangat> mudah. <laughs> Okey. Begitulah. Mudahnya soalan. Okay. Mudahnya jawapan. Dan mudah cikgu kira lah kalau saya tahu. <laughs> macam tu cikgu yang ngira lama dah. Ah. Lama dah. So, Boleh jadi cikgu mat juga <laughs> anak. Apa-apa kita. Orang pula kat rumah nun. Ah. Peace dulu lah sebelum <laughs> nak belajar. Make sure tak orang gembira. Terima ilmu. Terima kasih kepada yang banyak beri komen kat situ eh teruknya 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 betul cakap macam tu peace cikgu ha ah, peace cikgu peace okey dan itu adalah soalan yang ketiga kita ada empat minit cikgu mungkin okay, ada soalan yang Ayy, lebih senang Ui, ha. jangan kata empat minit kalau bagi saya empat jam pun saya suka ni ah, tinggal ha. tak seoranglah aduh aduh nak pulang je tek okey contoh apa kata yang ini tadi eh Alang-alang kita ada masa. Bagus, bagus, bagus. Okey. Apa kata yang ini tadi? Kita gunakan kaedah yang kedua pula. Oh. Ah, ha, 24 kita buat sifir. Sebab adik-adik kita selama ni dia memang buat ni sifir ni satu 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 tambah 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 ah. tambah. Apa kata kita praktikkan cara untuk menambah yang betul dan lebih selamat. Okey. Ini buat sifir dua. Dua apa depan dua empat empat, empat. empat. Ah, empat. empat. <laughs> enam lapan sepuluh dua belas empat belas 16, oh tu okey sedikitlah sampai 18. Okey, mm. so sebelah ni CV 40 mesti hafal CV 4, eh. Yeah. Okey, kalau tak hafal CV 4, kena hafal juga. Okey, 4, 8, apa lagi 12, apa lagi 16, apa lagi 20, and then 24, apa lagi 28, apa lagi 32, apa lagi 36. 6. Tapi, tapi, tapi untuk yang macam ni hati-hati ya. -hati, eh? Bukannya 24 daripada 1, 24, yes betul darab dua ini darab 3 bukan 612 eh ah. okey ada teknik sikit dekat sini kita nak kira sikitlah satu yang di sini awak tambahkan dengan ni so dia akan jadi 72 oh. okey yang ini tambah dekat sini so dia akan jadi 96 Sik. dan begitulah seterusnya uh, seterusnya maka boleh digunakan untuk ini 2 add add divide ah. 24 Canada cuba uh,

champion kita. Pisa lah, cikgu. Pisa. Ah. Banyak lapis Banyak pis sekali tu. Cikgu pun ingat kena banyak pis. Ah biasalah benar benda ya. So terima kasih kepada cikgu Azila yang memberikan apa-apa apa nama kata orang tu ilmu ilmu genius matematik pada hari itu. Sejahtera Asia sampai di situ aja. Jumpa lagi dan tetapkan kesetiaan anda bersama dengan kami di Sejahtera Asia. Seperti biasa pantunnya oh. ada. Dongeng lama batu belah cerita lalu kita belajar. Walau kita tidak sekolah, eh tidak ke sekolah, tapi tetap harus belajar. Ya, tiba. Okey, saya Wan Alif dan juga Cikgu Asila. Sampai di sini saja daripada inspirasi kita tapi cetuskan inovasi. inovasi. Assalamualaikum dan peace. Bye bye. Eh, hey, peace of peace. <laughs>